Okey, Assalamualaikum semua Okey, um, Hari tu kita dah buat bab 9 Tekan tampak dan pada minggu ni okay, Sepatutnya minggu lepas kan Kita dah start masuk bab 10 Tapi sebab cikgu tak sempat nak buat kelas Jadi cikgu terpaksa buat online lagi Dan um, waktu bulan lepas ada lagi bab 8 Dua subtopik kita tak fokuskan dengan soalan struktur Jadi Minggu ni cikgu nak fokuskan kepada perbincangan soalan struktur jawapan bagi soalan bab 9. Kemudian kita akan masuk kepada bab 10 tingkat 4 dan kita masuk dua uh, 2 subtopik bab 8 dan awak kena buat uh, latihan untuk bab 8 juga. Okey, dan kita tengok jawapan bagi bab 9. Okey. Untuk soalan struktur, cikgu ada perasan untuk soalan ni ada pelajar yang buat dash. Okey. Kalau jawab kalau awak jawab dalam exam SPM, awak buat dash macam ni salah. Cikgu dah berulang-ulang kali berkata, uh, beritahu awak, kalau nak jawab soalan struktur, awak kena salin dia punya kepala ayat. Contoh, intipati perjanjian persekutuan tanah Melayu pada tahun 1997 adalah Lepas tu bla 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 bla. Baru kita bagi markah. Okey? Okay jom kita tengok jawapan kawan-kawan awak Cikgu tak dapat nak check semua orang lah Jadi cikgu akan ambil Setiap seorang apa Setiap daripada kelas awak lah Okay Okay ini untuk cadangan jawapan dia Okay kita tengok kawan awak Okay tengok dia salin Intipati Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1957 ialah Pengalaman Raja ber Berperlembagaan Okay Amalan Raja Berperlembagaan Okay betul Ni dia dapat satu markah. Okey sistem demokrasi berparlimen. Okey kita tengok. Ni intipati perjanjian persekutuan Tanah Melayu. Okey awak dah tengok dah YouTube macam cikgu bagi dah. Minggu lepas. Ha, jadi kita tengok intipati perjanjian per persekutuan Tanah Melayu ada apa? Ada yang yang pertama sekali pengalaman pengalaman raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Okey ini ni sama sekali lah. Yang kedua, kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Kemudian kewarganegaraan. Kemudian kedudukan agama Islam. Kemudian kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Okey. Awak hanya salin yang lima ni je. Satu, dua, tiga, empat, lima. Awak tak boleh salin yang uh, keterangan dia ni. Boleh nak salin keterangan dia ni. Tapi uh, bagi cikgu, um, kalau soalan bahagian A, dia akan minta fakta saja. Ha, jadi ambil yang ringkas saja. Okey ni dapat. Sama lah satu markah. Okey selain itu kewarganegaraan. Tadi ada. Okey dapat dua markah. Seterusnya kedudukan istimewa orang Melayu. Okey betul. Dan kepentingan sah kaum lain. Okey betul dapat satu markah lagi. Sebab itu kedudukan agama Islam. Okey dapat lagi satu markah. Kemudian kedudukan bahasa Melayu. Okey. Dia dapat lagi satu markah. Jadi dia dapat max. Dia ada lima markah. Jadi dapatlah empat markah. Dia ada lebih markah. Even ada lebih markah pun Still dapat empat markah. Okey kita masuk kepada soalan kedua. Bagaimanakah kewarganegaraan diberikan dalam perjanjian persekutuan tanah Melayu pada tahun 1997? Okey ini. Awak oh, ingat tiga ni je. Okey, kewarganegaraan, kewarganegaraan diberikan dalam perjanjian persekutuan. Okey, dia salin dulu kepala ayat. Okey, bagus. Melalui setiap orang dilahirkan dalam persekutuan pada akan menjadi warganegara. Okey. Ini boleh. Ini uh, awak akan dapat satu markah je lah. Sebabnya dia minta tiga markah sayangku. Jadi, dia kalau boleh nak fakta. Yang ini untuk pemahaman awak saja. Kalau pemahaman awak boleh je lah dapat satu markah. Tapi Uh, kita nak fakta tersebut iaitu naturalisasi melalui permohonan kuasa undang-undang. Kita tengok balik slide. Okey kewarganegaraan. Kewarganegaraan kepada semua rakyat yang lahir di tanah Melayu pada atas lepas mereka. Okey, ini keterangan dia saja. Dia punya cara kewarganegaraan ada tiga. Kat sini dah bagi tahu dah kat sini. Tiga cara kewarganegaraan ada tiga iaitu kuasa undang-undang. Ni yang pertama, permohonan Kedua dan mohon tukar naturalis Naturalisasi Okey awak ingat tiga ni Untuk keluarga negaraan eh? Okey kemudian kita masuk kepada uh, Soalan kebaik iaitu Soalan bagian C si, ada empat markah Okey apa soalan ni pada pandangan anda Mengapakah intipati perjanjian persekutuan Tanah Melayu perlu dihayati oleh rakyat Malaysia Pada hari ini okay. Kita tengok jawapan Pada pandangan saya Okey, apa ni? Inti. Okey, dia dah salin soalan. Inti perjanjian persekutuan tanah Melayu perlu apa ni? Cikgu tak perasan ayat ni. Oleh rakyat Malaysia pada hari ini kerana menjadi asas. bagi okay. Ada fakta. Ada faktor Ia menggantikan Malayan Union meletakkan struktur lebih adil untuk menghormati hak apa ni. Okey. Selain itu, menjelas, okay. Okay awak dapat 5 markah kat sini So ada max So dapatlah 4 markah So Awak dapat kat sini Dapat 4 eh Oh ni 3 markah 8 per 10. Okey, yang ni untuk kawan awak lah Kalau kita tengok yang bawah ni, jawapan kat bawah ni Sama je lah tarikh Okey, yang ni tak ada apa-apa So, dipotong Selain itu memberikan kelebihan kepada Sarawak Okey, ni macam tak ada dalam fakta yang Awak bagi kat atas ni Ni intipati Intipati So, yang ni bukan kena mengenai intipati Ayuh sekali kursi parlimen Okey, ni salah Kosong Kita okay, kalau awak tengok jawapan kawan-kawan yang kedua Kewarganegaraan Okay, dia tak salin pun soalan, ayat soalan. Jadi, kalau dalam SPM, um, akan mengelirukan pemeriksa SPM lah. So, tak dapat markah lah. Akan dapat kosong. Okay, betul. Biasakan diri untuk salin soalan. Pada pendapat saya, okay, ada ni. Ini lah kerana, okay, betul. Saya tuas. Okay, cikgu rasa awak dah faham Cuma untuk uh, Kawan awak yang Untuk jawab soalan struktur Tolong salin soalan ni Macam kawan awak ni tak salin soalan pun Okay Tolong salin soalan Tolong biasakan salin soalan Untuk jawab soalan SPM dan soalan trial juga Okay Okay ni untuk bab 9 Okay kita masuk kepada bab 10 iaitu Masih lagi tekan tampak Iaitu bab terakhir untuk tekan tampak Iaitu pemasuran kemerdekaan Okay untuk bab 10 ni uh, kita hanya fokuskan kepada tiga subtopik saja. Okey untuk bab 10 ada lima subtopik tapi kita fokus tiga subtopik saja iaitu pengertian kemerdekaan, kesan kemerdekaan terhadap negara kita, prinsip kedaulatan PTM. Sebab yang ni je yang akan masuk untuk waktu SPM awak. Okey kita masuk kepada Uh, Satu topik yang pertama iaitu 10.1 pengertian kemerdekaan okay, Kita nak tahu apa maksud kemerdekaan okay, kemerdeka Maksud kemerdekaan ada empat Awak tengok sini ada empat okay, Yang pertama sekali masuk ke kemerdekaan ni Ialah bebas daripada cengkaman kuasa asing Yang kedua Bebas dalam menentukan pemerintahan Dan hala tujuh negara Ialah dah tak ada kuasa asing Jadi kita bebas untuk menentukan pemerintahan kita Dan hala tujuh negara Okey dari segi kamus lewan bahasa aa, Kemerdekaan ni merupakan bebas Dari penjajahan kurungan dan naungan Okey yang ni Ingat poin-poin ni Mungkin akan masuk dalam objektif. Okey, yang terakhir sekali, nombor empat, apa maksud kemerdekaan? Ialah negara berdaulat yang mempunyai kuasa tertinggi. Okey, ingat hafal yang empat ni. Maksud pengertian kemerdekaan. Okey, pengertian kemerdekaan ni bukan hanya empat ni, ada juga di bawah pandangan tokoh-tokoh tentang maksud merdeka. Sekejap. Okey, jadi pandangan tokoh-tokoh ni banyak, awak ingat poin-poin saja. Jadi poin-poin tu mungkin akan masuk dalam Um, soalan struktur Soalan struktur mungkin dikata daripada pandangan ini ini, ini Awak berikan pendapat ataupun berikan soalan kibat ha, Mungkin macam tu lah Ataupun dia akan masuklah objektif Jadi awak kena ingat poin-poin dan nama-nama pandangan tokoh Jadi tokoh ada um, Okay ada 9 orang Ni Okay dah sama-sama satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, 8 dan 9 okay, Pandang tengok Padangan tokoh ada 9 orang Jadi kita tak boleh nak hafal uh, keseluruhannya Kita hanya ambil poin-poin okay, Jadi daripada masuk kemerdekaan Daripada Syed Jamal Al-Din Al-Afghani ni Dia cakap apa? Kemerdekaan ni merupakan perjuangan Dalam menentang penjajah di Semangat kebangsaan Iaitu Jin Dan cerita akan tanah air mereka Iaitu wataniah Okay, kemudian kemerdekaan ini juga merupakan rakyat bersatu padu demi maruah diri bangsa, agama dan negara. Okay, ini daripada Syed Jamal Adin Ad dan Afghani. Okey kita tengok pandangan tokoh yang kedua iaitu Rashid Rida. Okay, daripada Rashid Rida, dia rasa kemerdekaan ini merupakan kedaulatan ataupun kekuatan negara untuk bebas dari penjajahan barat. Kemudian kemerdekaan ini juga untuk menghidupkan sistem khalifah, hapuskan ikatan perkauman daripada Rashid Rida Okay, kita masuk pandangan tokoh yang ketiga iaitu Mahatma Gandhi. Okey, Mahatma Gandhi ni kata apa? Dia kata kemerdekaan ni ada dari aspek politik, ekonomi, sosial. Okey, ni mudah sikit lah. Jadi, dia kata kemerdekaan, juni, kemerdekaan ni juga setiap negara berhak untuk menguruskan hal sendiri. Okey, ni daripada Mahatma Gandhi. Okey, kita masuk kepada uh, pandangan tokoh yang keempat iaitu Nelson Mandela. Okey daripada Nelson Mandela ni dia kata apa? Dia kata kemerdekaan merupakan pertempuran melawan satu kumpulan atau warna kulit dan lawan sistem yang menindas. Okey, jadi dia kata kemerdekaan ni juga bebas daripada politik, bebas daripada perhambaan, kemiskinan dan penderitaan. Okey, ni pandangan tokoh yang keempat. Kita masuk pandangan tokoh yang kelima iaitu Soekarno. Soekarno daripada mana? Indonesia. Okey, jadi dia kata apa? Dia kata kemerdekaan ni adalah satu kebebasan yang selama-lamanya. Bebas berfikir, bebas bertindak dan masyarakat demokratik tanpa kelas. Ah, ha, maksudnya tanpa tanpa ada kelas atau tanpa ada um, ikut uh, kelas sosial. Okey. Yang seterusnya kita masuk kepada pandangan tokoh yang keenam iaitu Tunku Abdul Rahman. Okay, Tunku Abdul Rahman kata uh, maksud kemerdekaan ini ialah tempat perhentian dan perjalanan jauh dalam mewujudkan negara berdaulat. Jadi kemerdekaan juga cipta bangsa baru dan keadilan dan kebebasan. Ini daripada Tunku Abdul Rahman. Yang ketujuh, Tun Tembungung juga anak baring. Okey, bagi dia kemerdekaan ini maknanya keselamatan negeri lebih terjamin dan kuat. Dan kemerdekaan juga dapat mengatasi ancaman komunis. Okey, pendapat daripada Tuan Temenggung dengan Tuan Fuad Stephens ni sama. Okey, sebab apa? Bagi mereka kemerdekaan merupakan satu keselamatan. Okey, kalau daripada Tuan Fuad, um, Tuan Fuad Stephens ni dia rasa kemerdekaan ni adalah satu keselamatan bagi sosial Borneo Utara yang penduduk peribumi serta generasi seterusnya terjamin. Jadi awak ingat je kalau ada tanya soalan tentang um, keselamatan apa makna kemerdekaan difokuskan kepada keselamatan awak ingat je ada Tun Temenggung juga anak baring dengan Tun Fuad uh, Stephens tapi Tun Fuad Stephens ni lebih kepada Sosial Borneo Utara ok dan akhir sekali ialah Tun Dr. Mahathir Muhammad bagi dia kemerdekaan merupakan uh, menghayati semangat jiwa Merdeka dengan sayangi negara sepenuh hati sanggup berkorban untuk negara ok ni awak boleh baca dan ingatlah. lah Ya, sebab subtopik yang dalam bab 10 ni tak banyak. Jadi mungkin yang ni akan masuk dalam soalan struktur juga. Okey kita masuk kepada um, subtopik yang kedua. Iaitu 10.4 kesan kemerdekaan terhadap negara kita. Okay, kesan kemerdekaan terhadap negara kita ni ada empat. Iaitu dari segi politik yang pertama. Yang kedua dari segi peringkat antarabangsa yang kedua. Yang ketiga... Uh, ekonomi Dan kesan yang terakhir sekali ialah Sosial Eh uh, ada Okey sosial betul Okey kita masuk kepada Kesan kemerdekaan terhadap Politik Okey terhadap politik yang sama je macam maksimal Yang dalam intipati tu Itu ada apa Okey dari, dari segi politik Adanya pengamalan sistem raja berperlembagaan Okay, ini yang first kali. Kemudian YDPA iaitu yang dipertuan agung menjadi ketua utama negara dengan bidang kuasa tertentu. Kini sama je macam bab 9 tu. Kemudian demokrasi berparlimen iaitu adanya pilihan raya. Kemudian rakyat mempunyai, mempunyai sebabkan ada pilihan raya jadi rakyat pun mempunyai kuasa untuk memilih kerajaan sendiri dan pemerintah dalam melalui pilihan raya. Jadi pilihan raya juga memberi rakyat untuk hak bersuara dan memilih wakil bagi pemerintah. Kemudian a uh, kesan terhadap kemerdekaan ini dari segi politik kita dapat menentukan hala tuju bagi masa depan kesejahteraan negara. Kemudian parlimen uh, bentuknya satu parlimen ataupun satu bentuk kuasa iaitu parlimen bagi mengubah undang-undang pada peringkat persekutuan. Okey awak ingat eh. ya. Okay, par, uh, parlimen ni adalah uh, tugas dia tugasnya adalah untuk kita bentuk satu undang-undang tapi pada peringkat persekutuan tapi kalau pada peringkat negeri adalah dewan undangan negeri jadi dia berkuasa untuk mengubah undang-undang pada peringkat negeri kalau pada peringkat persekutuan adalah dalam uh, parlimen kemudian kena ada perdana menteri jadi kesan daripada kemerdekaan ni kita dapat uh, kita kita negara kita mempunyai perdana menteri contoh yang sekarang Datuk Seri Anwar kalau yang dulu pada perdana menteri yang pertama iaitu Tunku Abdul Rahman kemudian wujudnya cabaran kerajaan persekutuan okey kerajaan persekutuan dia tak nak ada pegawai Eropah yang ada di, ada pegawai Eropah yang ada dalam pentadbiran kita jadi dia nak buat apa dia nak um, lupuskanlah pegawai Eropah tu jadi dia nak gantikan dengan rakyat tempatan ini dari segi politik. Kita masuk kepada yang kedua iaitu kesan kemerdekaan dari segi peringkat antarabangsa. Okey, awak tengok dua bendera ni. Okey. Bendera yang bendera yang putih ni adalah Okey, bendera yang putih ni ialah bendera PBB. PBB iaitu bendera pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Okey, yang ni ialah bendera Commonwealth. Kita tengok dulu apa uh, penerangan untuk peringkat antarabangsa ni Kenapa kesan kemerdekaan ni penting dalam peringkat antarabangsa Okey, dasar luar diperkukuh melalui kementerian luar Maks Maknanya uh, negara kita ada hubungan dengan negara luar Dan negara luar pun ada hubungan dengan negara kita Mungkin dari segi ekonomi, dari segi um, pelancongan Okay, jadi ni adalah hubungan dengan negara luar Kemudian negara menjalinkan hubungan dengan Indonesia, India, New Zealand, Mesir dan Jepun. Ha, contohnya hubungan dengan negara luar tu daripada dengan negara luar tu contohnya seperti Indonesia, ya, uh, hubungan dengan India, hubungan dengan New Zealand, hubungan dengan Mesir dan hubungan dengan Jepun. Kemudian negara kita menyertai pertubuhan Commonwealth. Okay, Commonwealth ni dah diterangkan dalam dalam bab 9 iaitu pertubuhan sukarela yang diagotai oleh negara merdeka yang pernah dijajah oleh British. Ha. Negara kita kan pernah dijajah oleh British Jadi kita masuk di bawah Pertubuhan Commonwealth Kemudian selepas merdeka Tunku ingin mengekalkan hubungan baik Dengan Britain Dengan negara Commonwealth Kemudian wujudnya kita masuk Penyertaan dalam blok sterling okay, Blok sterling ni um, Kita nak masuk dalam ekonomi de Dengan negara-negara luar Tapi kita gunakan Uh, duit mereka lah contohnya negara menggunakan pound, pound sterling dalam urusan perdagangan antarabangsa ha, kita nak masuk perdagangan antarabangsa kemudian negara kita diiktiraf oleh PBB iaitu Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu yang menyebabkan negara kita mendapat kemerdekaan maknanya bila negara kita dah mendapat iktiraf dari PBB maka nama negara kita iaitu Malaysia tu ada dalam peta ha, kalau tak ada dalam kalau tak dapat itiraf pertubuhan PBB, kita tak akan dapat um, nak, nak, nama negara tu di atas peta lah, ha, jadi wujudlah negara kita, orang kenal negara kita orang luar kenal dengan negara kita jadi seterusnya, negara terlibat dalam misi pengaman, pengaman B, PBB, maknanya askar-askar kita akan mem, ada tanggungjawab, ataupun memberi sumbangan dengan um, negara luar untuk jadi askar mereka Okey. Ini dari peringkat antarabangsa. Kita masuknya kepada peringkat ekonomi. Okey, dari peringkat ekonomi, yang pertama sekali, rancangan Malaya pertama bertujuan meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara. Okey, wujud rancangan Malaya pertama. Kesan kemerdekaan dari segi ekonomi ada uh, yang pertama sekali ialah rancangan Malaya rancangan Malaya pertama wujud. Kemudian mereka menumpukan sektor luar bandar. Jadi bila mereka menumpukan sektor luar bandar, mereka nak mempelbagai, mereka nak ramai yang bekerja di luar bandar. Jadi uh, mereka kerajaan telah mempelbagaikan keluaran pertanian supaya tidak hanya bergantung kepada pengeluaran getah. <coughs> Hal ini dapat menambahkan peluang pekerjaan bagi mengurangkan kadar kemiskinan. Kemudian wujudnya Felda iaitu penubuhan lembaga kemajuan tanah persekutuan di mana mereka berikan tanah kepada rakyat, rakyat-rakyat yang Ha, kurang kemampuan jadi dia usahakan jadi hasil daripada usaha tu dia dijual ha, jadi benda ni dapatlah membantu sedikit sebanyak kepada rakyat yang kurang berkemampuan jadi dia memajukan tanah baru secara besar-besaran bagi pertanian dan pendapatan semula masyarakat uh, ha, ini jadi, kemudian wujudnya institusi kewangan tempatan Contoh Malay National Bank Iaitu Bank Kebangsaan Melayu Ni yang ni yang pertama dekat tanah Melayu lah Merupakan yang pertama untuk orang Melayu Kemudian pembangunan luar bandar Diuruskan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar Kemudian aa, Dulu kan aa, dari segi ekonomi Dari segi kita punya tanah Melayu Kita tak ada kemudahan asas Jadi aa, Selepas kemerdekaan Mereka wujudkan rancangan buku merah untuk Um, projek berkaitan kemudahan asas. Mungkin pada masa itu kemudahan asas yang kita ada ialah kereta api saja. Tapi kereta api tu pun um, hanya kereta api tu pun hanya kepentingan daripada pihak British saja. Di mana pihak British menggunakan kereta api untuk membawa lombong-lombong biji timah tu daripada uh, daripada kawasan pertanian pergi ke kawasan lombong itu saja. Okey, ini daripada kemudahan asas. Okey, kita masuk kepada Kesan kemerdekaan terhadap negara kita Dari segi sosial okay, Untuk sosial um, Sosial ni lebih kepada masyarakat okay, Lebih kepada masyarakat Jadi Kesan kemerdekaan terhadap negara kita dari segi sosial ni Menyebabkan pendidikan Adalah utama untuk membeda Sebuah bangsa bagi negara yang bersatu Kemudian kerajaan juga Mengeluarkan penyata Rahman Talib Bagi mengkaji semula penyata Jawatan Kuasa Pelajaran pada tahun 1996 Kemudian wujudnya Dewan Bahasa dan Pustaka. Kedudukan Bahasa Melayu semakin kukuh. Okey, dia sama je macam intipati daripada um, Baksa Minyan tadi. Kemudian Bahasa Melayu dijadikan Bahasa Kebangsaan. Jabatan Penerangan mendapatkan maklumat tentang peristiwa. Okey, ni awak boleh baca lah. Okey, benda ni boleh baca. Okey, merapatkan jurang antara penduduk bandar dan luar bandar. Okay, ini dari segi sosial. Jadi ini adalah kesan kemerdekaan terhadap negara kita iaitu ada empat. Dari segi politik, peringkat antarabangsa, ekonomi dan sosial. Okay, kita masuk yang terakhir sekali subtopik ni yang akan masuk waktu SPM awal iaitu prinsip kedaulatan persekutuan tanah Melayu. Jadi apa itu perkataan kedaulatan? Apa itu masuk kedaulatan? Okay, kedaulatan ni merujuk kepada kuasa tertinggi yang menentukan sebuah negara bebas daripada kongkongan kuasa luar. Okey. Jadi bila adanya kedaulatan Persekutuan Tanah Melayu di, dia membolehkan kita untuk membuat keputusan tentang hal yang berhubung dengan pentadbiran dan politik. Okey, jadi dari segi wilayah pengaruh kita hanya merujuk kawasan yang mempunyai sepadan untuk membentuk PTM. Okey. Maknanya Sabah dan Sarawak tak join kita. Sebab waktu ni kita hanya fokuskan semenanjung tanah Melayu saja. Semenanjung tanah Melayu saja. Okey, kita masuk kepada Kedaulatan Undang-Undang Kedaulatan Undang-Undang ni apa? Okey, selepas kemerdekaan Kita punya kerajaan adalah um, Apa ni? Kerajaan kita bukan uh, daripada Kuasa Raja, tapi um, Kita lebih kepada Undang-Undang Jadi Raja pun, Raja yang ada Kuasa tinggi tu pun Dia mengikut Undang-Undang, kalau dia buat salah pun Undang-Undang akan uh, Diberikan kepada dia okay, Kita masuk kepada Lambang Kemasan Okay, Lama kebangsaan ni maknanya lambang yang kita banggakan Lambang kebanggaan Contoh Dekat baju awak sekarang ada apa? Bendera kebangsaan Jadi ingatlah Lambang-lambang kebangsaan ada ajaran negara Lagu kebangsaan, budaya kebangsaan, bunga kebangsaan okay, Kemudian kerajaan okay, Dalam kerajaan ada apa? Institusi yang bertanggungjawab dalam menguruskan dan mentadbir negara dan akhir sekali, prinsip kedaulatan persetujuan tanah Melayu adalah pengiktirafan sebagai rakyat. Yang mana rakyat mendapat hak asasi seperti kebebasan bersuara dan mengeluarkan pendapat. Contohnya, hak yang dimiliki oleh seseorang individu di sisi undang-undang. Okey. Ini adalah subtopik bab 10. Jadi cikgu akan okey latihan yang awak kena buat adalah soalan objektif, soalan struktur dan juga soalan struktur bab 10 dan juga soalan uh, struktur bab 8. Okey untuk soalan struktur bab 8 ni cikgu terang sikitlah untuk dua satu topik iaitu 8.3. Okey untuk 8.3 penubuhan majlis perundangan persekutuan uh, ada dua iaitu majlis perundangan MPP 1948 dan majlis persekutuan MPP 1995. Okey ni ada, ada, ada apa dalam di bawah perundangan pasal ketua MPP 1948 ni Ada 52 orang ahli tidak rasmi 3 orang ex officio interior Okay ni aku baca Jadi cikgu akan bagi screenshot ni lah Kemudian ada kesan penubuhan majlis Okay ni aku baca lah kemudian okay, cikgu nak awak jawab uh, latihan bagi soalan bab 8 ni Supaya uh, awak tak lupalah untuk bab 8 ni Okay itu sahaja daripada cikgu jadi latihan ada tiga Latihan ada tiga Latihan yang kena hantar kat hati Cikgu ada tiga Iaitu soalan objektif Soalan objektif Bab 10 Kemudian soalan AC bab 10 Kemudian soalan AC bab 8 Okey itu sahaja daripada terima kasih